Kekila. Kekila Marbema. Kekila. Tola. Mau di nama sih. Kita kopra. Do. Tapi je pak. Mundur aku. Apa tu? Hei, aku jauh ya, aku jauh ya tu. Kau hantu hurai tu pe. Ida, mau aku tolong kamu. Malam aku tiar. Bapa tu. Hey, c'est bas, c'est pas haut. Tindo. Tindo, gars. Ça fait un peu comme ça. Mana? Kak, aduh. Mungkin. Ini lagi orang macam dah kuat lah, orang. Beli liu. Kamu dah asal ni. Chobo, ¿cuál es? ¿Dónde? ¿Ve? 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 ¿Qué chale que ya?